Bismillahirrahmanirrahim Selamat sejahtera Saya ucapkan kepada Sir Michael Saya Izaidi Ahmad Zahruddin Dari kelas MT2824 IC 0508268083 Nombor metrik 2024312310105 Dan hari ini saya akan membentangkan mengenai PB2 dalam GPPPP 1092 Bismillahirrahmanirrahim. Baiklah, pada hari ini saya akan membentangkan mengenai aspirasi dan hala tuju pendidikan dan implikasinya membangunkan guru berjiwa pendidik. Uh, apakah aspirasi dan hala tuju dalam pendidikan? Okey, aspirasi pendidikan sering memandukan dasar dan perancangan jaga panjang negara. Yang pertama ialah melahirkan insan yang holistik dan seimbang melalui kurikulum yang menggabungkan elemen akademik dan sahsiah. Yang kedua ialah meningkatkan daya saing pelajar dalam pelbagai bidang terutamanya dalam bidang STEM kerana pada masa sekarang banyak penggunaan teknologi. Yang ketiga pula ialah memupuk nilai murni dan patriotisme bagi membentuk masyarakat yang harmoni dan berintegriti. Dan akhir sekali ialah memperkasakan pembelajaran sepanjang hayat dengan menggalakkan inovasi dan dalam pengajaran dan pembelajaran. Okey, untuk hala tujuh pula, hala tujuh pendidikan di Malaysia berpandukan beberapa dasar utama seperti Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia iaitu PPM dan terdapat beberapa fokus utama bagi hala tujuh pendidikan dalam Malaysia ia termasuk yang pertama sekali ialah peningkatan kualiti guru melalui latihan berterusan dan pembangunan profesional yang kedua penerapan teknologi dalam pengajaran bagi meningkatkan keberkesanan pembelajaran, yang ketiga ialah penyediaan ekosistem pembelajaran yang kondusif bagi memaksimalkan pemikiran kreatif dan kritis para murid, dan akhir sekali ialah pengukuhan, pendid pengukuhan pendidikan inklusif supaya dapat memastikan akses kepada pendidikan berkualiti untuk semua pelajar. Okey, seterusnya ialah standard kualiti pendidikan Malaysia iaitu SKPM. Apa itu SKPM? SKPM merupakan sebuah standard yang diperkenalkan bagi memastikan setiap sekolah berkualiti. Maknanya setiap sekolah di Malaysia ini perlu mengikuti ataupun mematuhi SKPM yang telah dikeluarkan oleh kerajaan. SKPM ini bertujuan untuk memberi panduan kepada setiap sekolah. Maknanya setiap sekolah me memerlukan SKPM ini untuk menjalankan setiap proses di dalam proses pembelajaran. Dan akhir sekali, setiap sekolah di bawah KPM diwajibkan untuk mengikuti SKPM. Hal ini kerana bagi memastikan setiap sekolah mengikuti panduan ataupun cara yang yang dikehendaki oleh kerajaan. SKPM ini terbahagi kepada 5 standard. Standard yang pertama iaitu kepimpinan di sekolah berperanan sebagai pemimpin dan mengatur setiap perjalanan di sekolah bagi menggerakkan warga sekolah secara bersepadu untuk memajukan sekolah dan meningkatkan kualiti pembelajaran dan pengajaran PDP. Kepimpinan ini melibatkan pengetua, guru besar serta kepimpinan yang berada di dalam sekolah dan terdapat beberapa aspek yang dinilai iaitu pengurusan strategi sekolah, kepimpinan dalam membentuk hala tuju pendidik dan juga keberkesanan pemimpin dalam membuat keputusan dalam sekolah. Standard kedua iaitu pengurusan organisasi. Diuruskan dengan mengambil kira potensi dan keperluan staf, kemudahan sumber dalaman dan memanfaatkan sumber luaran supaya sekolah dapat berfungsi dengan cekap dan berkesan. Organisasi ini melibatkan setiap sistem pengurusan sekolah supaya menjadi cekap dan sistematik dan dapat memastikan setiap sumber seperti sumber manusia, kewangan dan fizikal digunakan secara optimum dan menjadi sebuah produk yang berguna. Selepas itu ialah standard ketiga iaitu pengurusan hal ehwal pelajar, kurikulum dan kurikulum dan sukan. Memastikan sekolah berfungsi sebagai sebuah institusi pembelajaran dalam melahirkan murid yang seimbang dari segi intelek, rohani, emosi dan jasmani menilai keberkesanan pelaksanaan kurikulum dan aktiviti pelajar supaya dapat melibatkan setiap aspek bagi pelajar seperti akademik, pembangunan sahsiah dan juga kurikulum. Dan antara aspek yang dinilai ialah keberkesanan kaedah pengajaran dan pembelajaran, pelibatan para pelajar dalam setiap aktiviti sekolah dan juga bimbingan dan sokongan daripada guru kepada para pelajar. Dan standard keempat iaitu pengajaran dan pembelajaran di dalam bilik darjah iaitu guru merancang dan melaksanakan proses PDP yang berkualiti tinggi dan bersungguh-sungguh untuk memperkembangkan potensi dan pencapaian murid pada tahap optimum secara berterusan. Standard 4 ini memfokuskan kepada keberkesanan pengajaran dan pembelajaran di dalam bilik darjah dan juga memastikan keedah PDPC selari dengan perkembangan teknologi dan keperluannya mengikut standard yang telah ditetapkan oleh pihak kerajaan. Dan, dan antara aspek yang dinilai oleh standar empat ini ialah kepelbagaian strategi pengajaran yang menarik dan efektif daripada seorang guru, penggunaan teknologi dalam PDPC daripada seorang guru juga dan akhir sekali ialah keberkesanan pentasiran untuk menilai pencapaian pelajar selepas setiap proses pembelajaran. Dan akhir sekali ialah standar lima iaitu kemenjadian murid iaitu mampu melahirkan murid yang berilmu pengetahuan, berketerampilan, berakhlak mulia, bertanggungjawab dan berkeupayaan mencapai kesejahteraan diri. Standard ini mengukur perkembangan holistik setiap pelajar dari pelbagai segi iaitu daripada segi akademik, sahsiah dan juga kepimpinan. Baiklah, seterusnya kita bergerak kepada Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013 hingga 2025 iaitu PPPM. Okey, apakah itu PPPM? PPPM ini ataupun Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia merupakan hasil pelibatan masyarakat dan penyelidikan meluas yang dijalankan oleh Kementerian Pendidikan. Pelan ini juga dibangunkan dengan tiga objektif khusus iaitu yang pertama ialah memahami prestasi dan cabaran semasa di dalam sistem pendidikan Malaysia dengan memberi tumpuan terhadap akses kepada pendidikan, meningkatkan standard dan juga mendapatkan jurang pencapaian. Seterusnya ialah mewujudkan visi dan aspirasi yang jelas untuk setiap murid dan sistem pendidikan secara keseluruhan bagi tempoh 13 tahun akan datang dan akhir sekali ialah menggeriskkan transformasi sistem pendidikan yang komprehensif merangkumi perubahan penting dalam kementerian bagi memenuhi permintaan baharu dan harapan tinggi masyarakat serta mencetus dan menyokong transformasi perkhidmatan awam PPM ini terbahagi kepada tiga gelombang iaitu gelombang pertama 2013 hingga 2015 gelombang kedua 2016 hingga 2020 dan gelombang ketiga 2021 hingga 2022. Um, untuk gelombang satu iaitu daripada tahun 2013 hingga 2015 iaitu mengubah sistem dengan memberi sokongan penuh kepada guru dan penekanan kepada kemahiran teras. Kementerian memberikan penekanan kepada menam, untuk menambah baik sistem dengan mempercepatkan perubahan kaedah pelaksanaan program. Dalam tempoh pelaksanaan ini, tumpuan akan diberikan kepada kaedah peningkatan kualiti pengajaran dengan meningkatkan kemahiran guru yang telah sedia ada di dalam sistem, meningkatkan kualiti kepemimpinan sekolah dengan memperbaiki pendekatan pelatikan dan melatih setiap guru untuk dan meningkatkan kadar literasi iaitu bahasa Malaysia dan bahasa Inggeris dan numerasi menerusi program pemulihan yang insentif. Seterusnya, iaitu gelombang 2 daripada tahun 2016 hingga 2020. Pelan tindakan ini ialah mempercepatkan peningkatan kemajuan sistem. Di dalam tempoh gelombang kedua ini, Kementerian akan melaksanakan perubahan struktur sistem pendidikan negara untuk mempercepatkan perjalanan perubahan iaitu rancangan untuk semua inisiatif akan bermula semasa gelombang satu. Dan perancangan ini melibatkan pergerakan ke semua 410,000 orang guru dan 10,000 pengetu ataupun guru besar kepada pakej kejaya baru, penstrukturan semula kementerian JPN dan PPD untuk menjajarkan dengan peranan yang direncanakan menerusi gelombang satu. Di dalam Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia juga terdapat 5 aspirasi sistem, 6 aspirasi murid dan juga 11 anjakan okay, untuk 5 aspirasi sistem. Yang pertama iaitu Akses. Iaitu di mana 100% enrollment merentas semua peringkat pendidikan. Anjanya di sini ialah setiap kanak-kanak di awal negara Malaysia berhak mendapat kesamarataan peluang pendidikan bagi membolehkan mereka mencapai potensi masing-masing. Dan kedua, iaitu kualiti. Negara berada di dalam sekelompok tiga teratas di dalam PISA dan juga TIMS. Di sini, semua kanak-kanak akan berpeluang mendapat pendidikan cemerlang berdasarkan keunikan sistem pendidikan di Malaysia dan setanding dengan sistem pendidikan antarabangsa. Aspirasi sistem pendidikan negara adalah untuk meletakkan Malaysia di dalam kelompok sepertiga teratas di dalam pentaksiran antarabangsa mengikut pengukuran TIMSS dan PISA dalam tempoh 15 tahun akan datang. Seterusnya ialah equity iaitu 50% pengurangan di dalam jurang pencapaian. Hmm. Dan sistem pendidikan berprestasi tinggi ini menyediakan pen pendidikan yang terbaik kepada setiap kanak-kanak tanpa mengira kedudukan geografi jantina atau latar belakang sosioekonomi seseorang individu itu. Dan keempat pula ialah perpaduan, iaitu sistem pendidikan yang menawarkan perkongsian dan nilai kepada kanak-kanak dengan menghargai kepelbagaian. Murid-murid yang berusia di antara 7 hingga 17 tahun menghabiskan lebih 1.4 daripada masa mereka di sekolah melalui interaksi mereka bersama-sama daripada pelbagai latar belakang sosial ekonomi, agama dan juga etnik. Murid-murid akan belajar memahami, menerima dan menghayati aa, perbezaan tersebut. Keadaan ini mewujudkan suatu perkongsian pengalaman dan aspirasi bagi membina masa hadapan yang cerah bagi negara Malaysia. Dan akhir sekali iaitu kecekapan sistem yang memaksimumkan keberhasilan murid mengikut peruntukan setiap ada. Sedia ada. Itu sistem pendidikan Malaysia telah menerima peruntukan yang tinggi namun peningkatan keberhasilan murid masih tidak sepadan dengan sumber yang telah disalurkan ke dalam sistem walaupun kerajaan akan terus mengekalkan tahap perbubuhan semasa kementerian berhasrat untuk memaksimumkan keberhasilan murid mengikut tahap pendidikan semasa seterusnya iaitu enam aspirasi murid yang pertama ialah pengetahuan di peringkat paling asas, setiap kanak-kanak perlu menguasai sepenuhnya kemahiran literasi dan numerasi iaitu percakapan dan juga nombor. Selain itu, penting bagi setiap murid menguasai mata pelajaran teras seperti matematik dan juga sains. Yang kedua pula iaitu kemahiran berfikir. Setiap murid akan belajar cara memperoleh ilmu pengetahuan sepanjang kehidupan mereka iaitu dengan menerapkan perasaan ingin tahu dan mengamalkan pembelajaran sepanjang hayat supaya dapat membolehkan mereka menghubungkan pelbagai disiplin ilmu ataupun pelbagai ilmu dan mencipta ilmu yang baharu. Yang ketiga pula ialah kemahiran memimpin. Di dalam dunia ini, dalam dunia semakin saling berhubung kait, kebolehan untuk memimpin dan bekerjasama dengan orang lain secara berkesan, berfungsi adalah amat penting. Dan sistem pendidikan ini perlu memastikan setiap murid berjaya untuk melakukan perkara tersebut yang keempat pula ialah kemahiran duit bahasa setiap kanak-kanak atau murid akan menguasai bahasa Malaysia iaitu sebagai bahasa kebangsaan dan bahasa perpaduan serta bahasa Inggeris sebagai bahasa komunikasi antarabangsa sekurang-kurangnya pada tahap minima dengan tahap permasaan bahasa ini selepas menamatkan persekolahan murid sepatutnya berupaya ataupun Uh, boleh untuk menggunakan bahasa Malaysia dan bahasa Inggeris dalam persekitarannya ataupun dalam persekitaran kerja. Yang kelima pula ialah etika dan juga kerohanian. Sistem pendidikan akan memupuk etika dan kerohanian di dalam diri setiap murid bagi menghadapi pelbagai cabaran yang akan ditempuhi dalam kehidupan dewasanya kelak agar mereka boleh menyelesaikan pelbagai konflik yang akan dihadapi secara bijaksana, secara harmoni dengan membuat pertimbangan dan juga berpegang kepada prinsip ketika berada dalam situasi yang kritikal serta berani melakukan sesuatu perkara yang betul. Dan akhir sekali iaitu identiti nasional. Identiti, identiti nasional yang kukuh melalui penghayatan prinsip Rukun Negara. Uh, yang uh, diperlukan untuk kejayaan dan masa depan Malaysia Setiap murid akan berbangga dikenali sebagai rakyat Malaysia Tanpa mengira etnik, agama, kaum ataupun st st status sosial ekonomi Semangat persetujuan ini perlu dipupuk di dalam diri setiap murid ialah Seterusnya ialah 11 anjakan di dalam PPPM Yang pertama ialah menyediakan kesamarataan uh, akses kepada pendidikan berkualiti bertaraf antarabangsa Iaitu memberikan kebolehan ataupun kebenaran kepada setiap individu Untuk merasai pendidikan yang berkualiti bertaraf antarabangsa Yang kedua iaitu memastikan setiap murid menguasai kemahiran dalam bahasa Malaysia dan bahasa Inggeris Dan digalakkan mempelajari bahasa tambahan Supaya dapat lebih berkomunikasi dengan orang lain pada masa akan datang. Yang ketiga ialah melahirkan rakyat Malaysia dengan penghayatan nilai dengan mengukuhkan dengan mengukuhkan pendidikan agama Islam dan pendidikan moral dengan lebih tumpuan kepada perpaduan dan memupuk persefahaman yang erat antara murid. Yang keempat ialah transformasi rakyat Malaysia dengan penghayatan eh transformasi ke maafkan saya transformasi keguruan sebagai profesion pilihan iaitu mengetatkan syarat kemasukan guru mulai 2013 supaya terdiri daripada kalangan graduan 30% teratas maknanya uh, profesion perguruan ini cara pemilihannya lebih ketat dan lebih sukar kerana hanya 30%... Uh, oleh graduan yang mendapat tempat teratas akan dipilih. Yang kelima pula ialah memastikan kepimpinan berprestasi tinggi ditempatkan di setiap sekolah iaitu dengan memperkukuhkan kriteria pemilihan dan proses perancangan penggantian bagi pengetua ataupun guru besar mulai 2013. Yang keenam pula ialah mengupaya JPN iaitu Jabatan Pendidikan Negeri PPD iaitu pejabat pendidikan daerah dan juga sekolah untuk menyediakan penyelesaian khusus berasaskan keperluan maknanya di sini mempercepatkan penambahbaikan prestasi setiap sekolah melalui program yang sistematik dan dipimpin oleh PPD di semua negeri menjelang 2014 iaitu memanfaatkan ICT ataupun teknologi bagi meningkatkan kualiti pembelajaran di Malaysia dengan menyediakan akses internet dan persekitaran pembelajaran maya melalui One Best Study Net bagi contohnya bagi kesemua 10,000 sekolah supaya setiap sekolah dapat menggunakan teknologi dan juga ICT ini dengan mudah dengan mudah dan seterusnya nombor 8 pula iaitu mentransformasikan keboleh upayaan dan kapasiti penyampaian kementerian dengan mengupayakan JPN dan PPD dengan memberi lebih hak membuat keputusan tentang bajet dan juga personal melalui 2013. Yang kesembilan, bekerjasama dengan ibu bapa, komuniti dan sektor swasta secara meluas. Ia ini supaya dapat melengkapkan setiap ibu bapa bagi membantu pembelajaran anak-anak mereka melalui sarana pelibatan ibu bapa dan juga akses dalam talian kepada kemajuan anak di sekolah. Maknanya, setiap ibu bapa dapat tahu proses pembelajaran anak-anak mereka di sekolah. Dan ke-10 pula iaitu memaksimumkan keberhasilan murid bagi setiap ringgit. Maknanya mengaitkan setiap program kepada keberhasilan murid yang jelas dan merasionalkan program berimpak rendah pada setiap tahun dan juga memanfaatkan peluang kecekapan dengan mengagihkan peruntukan kepada bidang paling penting seperti peningkatan kemahiran dan juga latihan guru dan akhir sekali iaitu yang ke-11 meningkatkan ke ketulusan untuk accountability awam secara langsung iaitu menerbitkan ataupun mengeluarkan laporan tahunan awam tentang kemajuan sasaran dan juga inisiatif pelan pembangunan pendidikan Malaysia mulai 2013 supaya setiap uh, masyarakat di Malaysia ini tahu bagaimanakah uh, proses pelan ini iaitu PPPM ini berjalan secara Seterusnya, so, apakah implikasi ini terhadap pembangunan guru berjiwa pendidik? Terdapat beberapa implikasi ataupun kesan terhadap pembangunan guru berjiwa pendidik. Yang pertama ialah pemerkasaan profesionalisme seorang guru. Yang kedua, peningkatan keupayaan guru dalam penggunaan teknologi pendidikan. Yang ketiga, iaitu penerapan nilai dan juga etika keguruan. Dan akhir sekali ialah meningkatkan motivasi dan kesedaran peranan guru bagi setiap guru yang berada Baik di dalam ini. Ialah, untuk penerangan kepada implikasi ataupun kesannya, yang pertama tadi, pemekasaan profesionalisme seorang guru iaitu dengan latihan yang betul kesan diberikan kepada seseorang guru itu bagi meningkatkan kompetensi pedagogi dan kepakaran dalam bidang masing-masing. Yang kedua iaitu pemerkasaan aspek kepimpinan Pendidikan bagi membolehkan salah seorang guru itu menjadi pemimpin di dalam bilik darjah dan juga komuniti pendidikan Maknanya dia sekolah dalam sesebuah sekolah itu okay. Untuk peningkatan keupayaan guru di dalam teknologi pendidikan Yang pertama ialah penggunaan teknologi dalam pengajaran memerlukan guru yang celik digital dan mampu mengadaptasikan pembelajaran. Apakah itu guru yang celik digital? Guru yang celik digital ini ialah seorang guru yang berkemahiran ataupun berkeupayaan tinggi untuk menggunakan teknologi yang teknologi yang telah ada pada masa sekarang. Jadi, dengan menggunakan teknologi yang canggih dalam proses pembelajaran dia mampu untuk mengadaptasikan pembelajaran secara dalam talian secara serta pendekatan inovatif maknanya seseorang guru itu boleh menggunakan aa, teknologi untuk dalam proses pembelajarannya supaya dapat memudahkan bagi pihak murid untuk lebih memahami apakah yang telah dipelajarinya untuk ketiga pula iaitu penerapan nilai dan juga etika keguruan seorang guru ini bukanlah bukan hanya seorang guru yang mendidik ataupun mengajar guru bukan sahaja penyampai ilmu tetapi juga pembentuk sahsiah pelajar oleh itu seseorang guru itu ataupun setiap guru perlu mempunyai nilai-nilai nilai-nilai yang, yang baik nilai-nilai murni seperti integriti kesabaran serta kasih sayang dalam mendidik supaya para muridnya ataupun para pelajar yang belajar dengan seseorang guru itu dapat menjadikan guru itu ataupun uh, cikgu itu sebagai seorang model ataupun seorang insan yang menjadi uh, seorang insan yang menjadi contoh kepada diri mereka supaya dapat membentuk pelajar-pelajar uh, yang berguna pada masyarakat dan akhir sekali iaitu meningkatkan motivasi dan kesedaran peranan guru. Sokongan daripada pelbagai pihak termasuk kerajaan dan masyarakat penting bagi seseorang guru itu supaya dapat memastikan guru terus bersemangat dalam melaksanakan tugas mereka. Maknanya seperti uh, kerajaan ataupun ibu bapa perlulah memberikan semangat kepada mereka eh, kepada guru supaya terus mengajar para pelajar ataupun murid. Yang kedua, iaitu kesejahteraan dan kebajikan guru perlu diberi perhatian. Okay. Setiap guru perlu dijaga dan diberikan perhatian agar mereka dapat menjalankan tanggungjawab mereka dengan lebih berkesan. Maknanya, tidak memperbebankan mereka dengan tugasan-tugasan yang tidak penting dan juga mengambil berat tentang apa yang sedang berlaku dalam kehidupan mereka. Baiklah, kesimpulan bagi pembentangan saya ialah aspirasi dan hala tuju pendidikan yang jelas memainkan peranan yang sangat penting dalam membentuk guru yang bukan sahaja berpengetahuan tinggi tetapi juga berjiwa pendidik dan implikasinya ataupun kesannya daripada dasar pendidikan yang baik dapat membantu melahirkan melahirkan tenaga pengajar yang berdedikasi profesional dan juga mampu menjadi inspirasi kepada pelajar. Justeru, uh, usaha yang berterusan diperlukan bagi memastikan pendidikan bagi memastikan bidang pendidikan di Malaysia ini terus berkembang maju dengan melahirkan guru-guru yang benar-benar memiliki semangat dan jiwa seorang pendidik. Maknanya setiap guru-guru eh setiap insan ataupun individu yang ingin ataupun mempunyai hasrat untuk menjadi seorang guru perlulah tanamkan dalam dirinya untuk menjadi seorang guru yang betul-betul ingin mendidik anak muda di Malaysia ini supaya tidak uh, mengu, tidak merosakkan murid-murid kerana tidak melakukan tugasan yang telah diberikan kepada seseorang guru itu Sekian itu sahaja untuk pembantangan saya bagi tugasan 2 JSC 1092. Sekian, terima kasih. Ingatlah, seseorang guru itu, guru umpama lilin yang membakar dirinya sendiri untuk menerangi orang lain. Maknanya, di sini guru berkorban, berkorbankan dirinya supaya berkorbankan apa sahaja seperti masa, wang ataupun apa sahaja untuk memastikan setiap anak murid dia mendapat ilmu uh, dan mendapat dan dapat memastikan masa depan mereka lebih cerah. Itu sahaja daripada saya. Sekian. Terima kasih.